Assalamualaikum. Nama saya Nur Alena binti Helmi, nombor matrik 10DIT24F1079. Tajuk kami pada hari ini ialah amalan berhutang. Amalan berhutang ini menjadi keperluan dalam sebahagian kehidupan manusia. Oleh itu saya akan terangkan maksud berhutang menurut perspektif Islam. Dalam Islam, berhutang bermaksud seseorang meminjam wang atau harta daripada orang lain dengan kewajipan untuk membayarnya semula dalam tempoh tertentu. Namun, Islam sangat menekankan tanggungjawab dalam melunaskan hutang kerana kegagalan membayar hutang boleh memberi kesan buruk kepada individu dan masyarakat. Selain itu, saya juga akan terangkan maksud berhutang menurut dalil. Menurut Al-Quran, Surah Al-Baqarah ayat 282, ayat tersebut bermaksud, Wahai orang-orang yang beriman, Apabila kamu berhutang dengan suatu hutang untuk suatu masa yang ditentukan, maka hendaklah kamu menulisnya. Ayat yang mula untuk kita faham ialah penting untuk kita catat hutang tersebut supaya tidak timbul perselisihan di kemudian hari. Selain itu, hadis seterusnya ialah hadis Rasulullah. Barang siapa yang berhutang dengan niat membayarnya, maka Allah akan memberikan pertolongan untuk membayar hutang tersebut. Ayat yang mudah untuk kita fahami ialah jika seseorang berhutang dengan niat yang baik dan ikhlas untuk membayarnya semula, Allah akan memberikan pertolongan kepadanya. Seterusnya, saya akan terangkan hukum berhutang dalam Islam mengikut situasi. Hukum yang pertama ialah harus. Ia akan jadi harus jika seseorang berhutang untuk memenuhi keperluan asas seperti perubatan, makanan ataupun pendidikan. Hukum yang kedua ialah wajib. Ia akan menjadi wajib jika seseorang berada dalam keadaan darurat dan perlu berhutang untuk menyelamatkan nyawa ataupun keperluan asas. Hukum yang ketiga ialah makro. Ia akan jadi makro jika berhutang tanpa keperluan penting dan hanya untuk perkara yang tidak bermanfaat. Hukum yang terakhir ialah haram. Ia akan jadi haram jika seseorang berhutang dengan niat tidak membayar atau menggunakan hutang untuk perkara haram seperti perjudian ataupun arak. Assalamualaikum. Nama diberi Ainul Mardah binti Abdul Rahman, nombor matrik 10 DIT 24F1145. Dalam Islam, berhutang adalah dibenarkan dalam beberapa situasi tertentu. Saya akan jelaskan tiga situasi atau keperluan yang membolehkan seorang muslim berhutang menurut syarak. Yang pertama, keperluan mendesak yang tidak dapat dielakkan. Seorang Muslim dibenarkan berhutang jika dia menghadapi keperluan yang mendesakkan atau tidak mampu untuk menanganinya tanpa bantuan keuangan. Contohnya, apabila seseorang itu memerlukan rawatan perubatan yang mahal atau terpaksa membayar hutang yang mendesak untuk memastikan keselamatan dirinya atau keluarganya. Dalam hal ini, hutang menjadi satu jalan keluar yang dibenarkan oleh syarak untuk menyelesaikan masalah tersebut. Yang kedua, untuk memenuhi keperluan asas hidup. Seorang Muslim dibenarkan berhutang jika dia memerlukan wang untuk memenuhi keperluan asas kehidupan seperti membeli makanan, pakaian dan tempat tinggal untuk dirinya dan keluarga. Sekiranya seseorang itu dalam keadaan kesulitan dan tidak mempunyai sumber kewangan yang mencukupi, maka berhutang adalah dibenarkan untuk memastikan kelangsungan hidup yang sesuai dalam ajaran Islam. Yang ketiga, untuk tujuan yang membawa manfaat umum atau masalah yang lebih besar. Dalam situasi -situ tertentu, berhutang dibolehkan jika ia bertujuan untuk tujuan yang lebih besar atau masyarakat umum seperti untuk membiayai pendidikan, pembangunan ekonomi atau projek-projek yang bermanfaat kepada masyarakat. Sebagai contoh, jika seseorang meminjam wang untuk memulakan perniagaan yang memberi manfaat kepada masyarakat, maka hutang tersebut adalah dibenarkan selama tidak melibatkan unsur riba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama diberi Zulia Mila Rosa binti Abdullah Nombor matrik saya adalah 10DIT2F1284 Kini giliran saya untuk menjelaskan tentang implikasi berhutang Implikasi amalan berhutang terhadap individu adalah Jika seseorang berhutang secara berlebihan atau tidak mampu membayarnya Ia boleh menyebabkan uh, tekanan kewangan yang serius Seperti rasa gelisah, cemas dan juga tertekan bagi implikasi terhadap keluarga pula berlaku pertengkaran antara suami dan juga isteri terutama jika salah seorang berhutang tanpa perancangan kewangan yang baik dan yang terakhir sekali terhadap masyarakat kes jenayah seperti penipuan pecah amanah dan juga kecurian meningkat akibat desakan hutang terdapat tiga langkah untuk membendung masalah ini yang pertama, mengamalkan sifat kena'ah. Elakkan gaya hidup mewah atau berbelanja lebih daripada kemampuan sebenar. Yang kedua, merancang dan mengurus kewangan dengan baik. Menyimpan sebahagian pendapatan sebagai tabungan kejemasan agar tidak perlu berhutang dalam keadaan yang terdesak. Dan yang ketiga, berdoa dan memohon perlindungan daripada beban hutang. Islam mengajar umatnya untuk berusaha dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam mengurus kewangan dan mengelakkan beban hutang.